Aku Abdul Rahman bin Yusof. Saya. Saya nikahkan kamu dengan anak perempuan saya, Nabilah Huda binti Muhammad Anwar, dengan mas kahwinnya RM80 tunai. Saya terima nikah Nabilah Huda binti Muhammad Anwar dengan mas kahwinnya RM80 tunai. Selamat Hari Baru. Same time, be a good husband. Look after your wife as much as you look after yourself. So, the man who was taking a tap here, he will viral all this for a year, what I said. Okay, so I come out to lawyer about you. Okey, Man, tahniah. Selamat pengantin baru. Amin. Tahniah, Ahman. Selamat pengantin baru. Semoga kekal ke akhir hayat. Congrats!